Assalamualaikum. Okey, cik dah nak tunjuk cara buat kereta kung fu yang simple. Tak apa, cik dah pakai minyak anda pakai dah, okey. So kita akan masukkan minyak untuk tomeh kita punya bahan. Bahan kuah kereta kung fu. Okey, so kuali dah panas, kita akan masukkan bawang. Cik dah pakai bawang putih. Okey, ni bawang putih, bawang merah, okey, dan juga cabai. Cabai ni siapa yang tak mau panas? Siapa tak mau pedas tak suruh roboh. Okey, so kita akan tomeh dulu ni, bawang putih. Cik Dan suka tomeh bawang putih dulu. Okey, kita tomeh bawang putih sampai dia naik bau. Kemudian Cik Dan akan masukkan ni, bawang merah ni. Bawang ni. Okey, kita kacau dia sampai dia sedikit layu dan bawang putih tu agak garing. Ha, gitu. Cik Dan akan masukkan cabai Melaka. Okey, cabai Melaka. Kau cili padi, kau cabai burung, kau tak kisah kita masuk ke. Okey, so kita akan goreng sampai dia garing. Cik Dan kuatkan sikit api lah. Okey, nampak? Okay, dia dah garing macam ni kan. So Cik Dan akan masukkan ayam. Okey, siapa nak masuk ayam boleh, nak masuk udang boleh, nak masuk sotong boleh. So Cik Dan ada ayam saja. Cik Dan masukkan ayam lah. Masukkan ayam. Okey, so kita kacau. Kita kacau ayam ni. Sampai ayam-ayam tu keluar sikit baru kita tambah ayam. Tambah ayam. Okey. Nampak bau dia pun dah wangi dah. Daripada cabai tu, daripada bawang putih, bawang merah tu. Ya Rabbi, wangi. Okey, lain orang lain cara dia. Cik Dan tunjuk cara yang simple untuk ampa bagi anak-anak makan kan. Kita pasal kalau kita masak sendiri ni, orang kata apa? Lebih berkat, betul tak? Sambil-sambil masak ni, selawat lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagi supaya kita punya suami ke, anak makan lembut hati, betul tak? At least kita tahu daripada ayat tangan kita tu bersih kan. Kalau boleh, masaklah dengan seikhlas hati, dengan penuh kasih sayang. So Cik Dayang akan masukkan ayam. Okey, ayam agak-agak je lah. Cik Dayang masukkan satu mangkuk. Okey, nampak kita bagi dia menyedih. Ayam dia dah nak menyedih dah. Cik Dayang akan masukkan satu ketul cube ayam. Okey, cube ayam. Chicken stock. Nampak tahu kan? Okey, Cik Dayang akan masukkan seketul. Okey, kalau siapa tak mau masukkan pun tak payah. Kita masukkan seketul. Okey. Contoh kalau kita nak bagi rasa dia macam ala-ala Thai sikit kan. Rasa macam nak bagi bau-bau wangi tu kan. Kita boleh masukkan limau purut. Dan limau purut, Cik Dayang jenis suka bau macam wangi-wangi. Macam tom yum tu, padahal kita kung fu. So Cik Dayang akan masukkan sos tiram. Sos tiram ni jangan banyak-banyak. Agak-agak 2 cangcah besar gitu je. Gitu saja, okey. Kuah dia akan bertukar colour sikit lah kita, bila kita letak sos tiram ni. Kalau kat kedai siam dia mungkin tak letak sos tiram kan, pasal dia warna putih saja. Ni okay. Dah 5 purut Cik Dayang. Dah 5 purut ni dah 2 bulan dah. So Cik Dayang simpan dalam bekas ni. Cik Dayang simpan dah 5 purut dalam bekas ni. Okey, simpan dalam freezer, tahan sehingga 2 bulan. Nampak ni dia berair-air kan. Ini dah 2 bulan 3 bulan ke berapa bulan pun lama dah. Tu dah buruk-buruk pada saat kita buang. So nampak tu dia berasap-rasap. Dia daripada freezer. Okey, dia masih fresh. Okey, nampak dah menyedih. So Cik Dayang masukkan 25 purut. Okey, 25 purut. Siapa tak mau masukkan pun tak apa, boleh. Okey, ni sayur Cik Dayang. Keret, sawi, bukan sawi kot, sawi, baby sawi dengan bunga kobe. So kita masukkan keret. Masukkan keret. Masukkan bunga kobe. Masuk saja. Abang tak siap garam, Cik Dan tak bubur dah. Pasal kita masin daripada stok ayam. Siapa yang nak masin sikit lagi, hampa boleh tambah garam dan gula sedikit. Okey, so Cik Dan yang biar macam ni, bagi dia menyedih sikit. Bagi dia menyedih, kita masukkan sayur hijau. Sayur hijau ni dia cepat layu kan. So kita masuk last. Okey, dia dah menyedih macam ni kan. So Cik Dan masukkan tepung jagung. Okey, tepung jagung sikit saja. Itu yang kita terpekat. Ambil lah satu cangcah besar. Janganlah banyak sangat. Cik Dayang masuk ni. Nampak? Okey. Sebelum letak sawi, Cik Dayang akan letak kat tepung jagung dulu. Okey, nampak? Kita kacau dengan sedikit ayam. Tepung jagung ni kita kacau dengan sedikit ayam. Okey. Siapa nak masam boleh peroh limau dalam ni. So Cik Dayang akan peroh limau atas waktu kita dah siap kuah nanti. So nampak? Sambil kacau ni. Sambil kacau, tepung jagung ni kena kacau. Nampak tu dia dah pekat dah. Kuah dia dah pekat. Kuah kereta kung fu kan dah pekat kan. Jangan letak banyak-banyak sangat. Sebab dia rasa macam Cik Dayang tak mau banyak-banyak sangat. Okey. Nampak? Agak-agak kuah kita dah pekat macam ni. Nampak?
Okey, kemudian kita masukkan sayur hijau. Oh, masukkan sayur hijau. Tutup api, masukkan tomato. Ha, nampak? Berkhasiat tak kita punya kereta kungfu kita. Okey, so sekejap lagi ni kita akan tuang di atas. Orang kata tuang akan tuang di atas ketiau kita. Okey, sat cik dengan rasa dulu. Ha. Cun dah. Cik Dayang tak tambah garam, tak tambah apa. Macam mana apa tengok macam tu lah cik Dayang buat. So, kita angkat yang ni. Okey, ni telur. Okey, telur ni cik Dayang kacau sikit. Okey, kemudian cik Dayang akan letak sedikit garam. Okey, letakkan sedikit garam. Okey. Letak sedikit garam, kacau dia. Kacau, kemudian cik Dayang akan letak sedikit lada sulam. Lada sulam ni terpulang, apa nak letak ke tak mau. Okey, ni lada sulam. Okey, letak lada sulam. Okey, kemudian kita kacau dia. Sebab tu kereta kita tak lagi sedap. Okey, so kuali kita dah pun panas. Okey, dah panas. Tu, ni cik Dayang pakai minyak terpakai dah. Minyak goreng rumput leko, sayang. Okey. Okey, so nampak. Ni minyak, okey minyak. Okey, so nampak eh. So kita kacau kan ketiau ni, bagi kacau dengan telur ni. Okey. Kacau dengan telur ni. Okey, satu lagi tips cik nak bagi, pastikan kita punya kuali ni minyak betul-betul panas. Sebab kita nak dapatkan ketiau yang crunchy, betul? Kita nak dapatkan ketiau yang crunchy, kita kena minyak yang panas. Okey, nampak tu? Okey, nampak? Kita buat sebiji-sebiji. Kalau nak buat 6 orang makan, goreng untuk 6 kali goreng. Okey, nampak? Tu dia. So, kita akan lenyek-lenyek dia. Cik Dayang tak suka ketiau yang tebal kat tengah. Kita suka yang rangup-rangup crunchy tu. Betul tak? Betul tak? Kau Cik Dayang seorang suka makan gitu. Okey, so nampak dia dah garing lah kan? Cik Dayang suka garing-garing. Apa kau tak mau garing sangat? Tak suruh bagi garing lah. Okey, so kita kalih dia. Kita kalih dia. Kalih lah. Suka hati yang pun. Cik Dayang bukan pandai sangat. Kalih dia lah. Tunjuk lah live ni kan. Nampak? Buka api kuat-kuat sikit. Yang ni kita buka api kuat-kuat. Bagi dia garing. Goreng lama sikit. Lepas tu Cik Dayang nak pesan. Kita kalau tak mau dia serap minyak sangat. Sat Cik Dayang tunjuk kat apa. Kampo kita letak dalam. Orang kata kita letak dalam ni. Atas tisu. Lepas buat ni Cik Dayang akan letak atas tisu. Okey, nampak tu? Nampak? Kita nampak rangup-rangup. Okey. So, kita akan angkat dia. Cik Dayang akan angkat buah dalam pinggan ni. Pinggan yang dilapik tisu dulu. Sebelum kita bagi dia serap minyak dulu, baru kita letak atas pinggan dan tuang kuah. Okey, ni ketel yang setelah letak dengan tisu. Okey. Kita bagi dia serap minyak. Okey. Ketel dia ni, bila Cik Dayang pegang kat sini, rangup sangat. Crunchy saja. Okey. So, kita letak atas ni. Okey, so kita tuanglah kuah. Macam tu. Letak bahan dia banyak-banyak. Macam tu, nampak? Okey. Ayam dia banyak, apa banyak semua kita terpulang. Tu kita yang letak dia, kita yang buat dia, nampak? Nak pergi makan kat kedai makan, dah berapa ringgit dah, betul tak? Betul tak, siapa sokong? Selamat mencuba. Kasih love boleh tak, kasih love. Assalamualaikum, terima kasih yang sudi menonton.